أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان capu tu rasanya. Ada capu rasa. Macam nak tengok ada. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala al-mabhath as-sabi' mabhath yaktuchu fi umurin mutafarriqatin pada perkara-perkara yang berbeza-beza, yang bercerai-cerai, mutafarriq, asal bercerai-cerai. Beza-beza. Ikhtalaf al-ashab. Bersalahan. Walaupun ashab, ashab al-Syafi'i. Halin niyatu ruknun fil ibadah. Adakah bermula niat ini ialah rukun pada ibadah? Ibadah. Au syartun atau syara. Tanya. Fakhtar al-aksaru, maka memilih oleh kebanyakan ulama annaha was'aniyah ruknun rukun. Jadi aksarul ulama mengatakan rukun. Sebabnya li'annaha kerana niyah ni dakhilul ibadati, dakhilul ibadati, ia masuk, benda hak masuk dalam ibadah, ia masuk di dalam ibadah, masuk dalam ibadah. Wazalika dan demikian itu, wazalika dan demikian itu sya'nul arkan, wazalika sya'nul arkan, wazalika hakata, demikian itu kata dakhilul ibadah. Dakhilul ibadah ni sya'nul arkan, ialah kelakuan rukun-rukun. Sya'nul arkan, kelakuan rukun-rukun. والشرط ما يتقدم عليها dan mula syarat ma ialah warga yataqaddamu yatadahulu la yayamma alaiha ala ibadah. Syarat ni terdahulu pada ibadah. No ibadah pun kena ada syarat, mana syarat terdahulu pada ibadah. Wa yajib istimraruhu fiha, wa yajib, dan apabila syarat ni terdahulu di atas ibadah, wa yajib istimraruhu fiha, dan wajib memperkekalnya nyonya asyarti, wa yajib istimraruhu, dan wajib memperkekalnya nyonya asyarti fiha fil ibadah, fiha fil ibadah, nak kekalah. Wa ikhtar al-qadhi Abu Thayyib wa ibn Sabbaghi annaha warasanya niyah syartu, syarat niyah ni syarat, dia kata berkata kira ibadah tu. Wa illa, dan jika tidak, wa illa, dan jika tidak, wa illa, dan jika tidak, ai bi an bi anna qula an niyyata ruknul ibadah. Wa illa, dan jika tidak, ai bi annakula, dengan bahasa kita kata ai an niyatu ruknul ibadah, niat itu rukun ibadah. Laftaqarat, laftaqarat, nasaya berhajat la ya al ibadah
ila niyatin ukhra, di atas niat yang lain. Ha, kata Ibnu Abi Qadhi. Niyatin ukhra tantariju fiha, bukan fihi, fihi. Tantariju fiha. Tantariju fiha. Tantariju fiha. Yang masuklah ia, ia niyatun ukhra ni fiha fil ibadah. Kama fi ajza'il ibadah, kama seperti bahagian, seperti masalah. Fi ajza'il ibadati, pada memadai bagi ibadah-ibadah. Fawajaba an takuna, maka wajib bahawa adalah ia niyah. Syartan, ialah satu syarat. Kharijan, yang luar. Syartan, ialah satu syarat. Kharijan yang luar anha anil ibadah, anha anil ibadah. Wal awwaluna, in fasalu an zalika biluzumi tasalsuli. Wal-awwaluna, dan bermula orang-orang awam, ulama-ulama dululah. Al-awwaluna, infasalu, infasalu ay takhallafuna, takhallafu, menyalahi mereka itu al-awwaluna. Anzalika, daripada demikian itu, dia kata illah tadi. Dan zalika, daripada itu, dia kata illah. Bi antara niyah ibadah tadi. Infasalu ni biluzumi tasalsuli, dengan lazimkan at-tasalsuli, berpusing-pusing. Berkeliling-keliling, lazim, berpusing-pusing. واختلف كلام الغزالي في ذلك في ذلك ذلك أمر النية. واختلف كلام الغزالي مثال هذا كلام الغزالي في ذلك أمر النية فكيعني يعني فعدها دم بلان أي الغزالي هاك النية في الصوم بعد الصوم ركنا أكركم ركن. وقال دم كاتل أي الغزالي في الصلاة pada sembahyang ni yakni iaitu an-niyah iaitu bisyuruti, dengan segala syarat, asbahu tersangat menyerupai. Pada sembahyang kata Imam Ghazali, niat pada sembahyang dengan syarat-syarat ni tersangat menyerupai, menyerupai dengan syarat-syarat. Wa waqa'a al-aksu min zalika, dan berlaku al-akas min zalika, daripada zalika zalika mazkur, min annin min annan niyata bis sawmi syartun wa fi salati ruknun. Min zalika, daripada itu, zalika zalika mazkur, min anna niyata fi shaumi syartun wa fi shalati ruknun. Wa waqa'a al-aksu fi kalam asy-syaikhain, pada dua kalam syaikhain. Fa innahuma makaqulun asy-syaikhain, kalam syaikhain. Fa innahuma qulun asy-syaikhain addaha, mengaddaha, membilalah kedua-duanya ha akan dia akan niyah ni fi salati, pada sembahyang ruknan rukun ha ruknan. Wa qala, dan berkatalah kedua asy-syaikhani ni dua syekh dari ibu fiqh ni lah, fi saumi, pada puasa. Dia kata mana an-niyatu, niyat syartus saum, syarat bagi puasa.
niat ni syarat bagi puasa. Wa hadza yumkinu an yakuna lahu wajhun min jihati annaha fi shaumi mutaqaddimatun alayhi wa hadza ka ini wa hadza mana ini hakata niat ni syarat pada puasa ni yumkin an yakuna lahu mungkin bahawa adalah baginya kalam syaikhain yumkinu mungkin an yakuna lahu bahawa adalah baginya kalam syaikhain ini wajhun ada satu wajah ada satu pendapat min jihati annaha daripada pihak annaha wasaniyah fi shaumi pada puasa muqaddimatun mendahului lah ia yang ni alaihi ala sawmi alaihi ala sawmi ni'a dululah alaihi ala sawmi waqala al-ala'iyu kata syi' al-ala'iyu yumkinu ayu qala mungkin mana boleh bahawa dikatakan kata apa ma kanatin niyatu mu'tabaratun fi sihati maka ma ila barat kanatin niyah yang adalah niat ni mu'tabaratan diiktibarkan fi sihatihi pada sahnya sahma ma mana ibadat lah kanan niyah mu'tabaratan fi sihatihi wahia itima ruknun fi ruknun fihi rukun padanya pada mana ruknun fahiya itu maksud ruknun fihi fi sihatihi lah ha fihi fi sihatihi wa ma yasihhu bidunha wa ma yasihhu bidunha atau pada kata makanan ini wa ma yasihu dan mula baga yasihu yasah la iya ma biduniha tampaknya tanpa niat tampaknya tanpa niat walakin dan tetapi kata ma yasihu biduniha walakin tetapi yatawaqqafu husulis sawabi terhenti hasil pahala alaiha ala niyah alaiha ala niyah dapat pahala di atas niat kan mubahati seperti perkara-perkara mubah perkara-perkara mubah tak perlulah niat tapi hasil pahala di atas niat wal kaffu anil ma'asi tahan daripada maksiat tak perlu niat tapi niat menghasilkan niat kerana Allah menghasilkan pahala fa niyyatu taqarrubi syartun fi sawab maka niat taqarrub ini niat mendekat diri niat taqarrub syartun fi sawab syarat pada hasilkan pahala nampak pahala tanbihun ini satu penjagaan. Qala Ibn Daqiq al-Idi kata Ibn Daqiq al-Idi kana Syekh Izzuddin bin Abdul Salam adalah Syekh Izzuddin bin Abdul Salam yastashkilu memeskilah ia Syekh Izzuddin
ma'rifata haqiqatil ihram, akan ma'rifah, akan mengetahui, mengenali hakikat ihram. Jiddan, jiddan, mana jiddan iskalan, jiddan akan is, akan sebagai iskal yang sungguh-sungguhlah. Wa yabhasu fihi, dan membahaslah Ya'izzuddin fihi, padanya, fihi padanya, pada ma'rifat hakikat ihram fihi bi ihram ni lah, fihi fi ma'rifat hakikat ihram ni, kasiran ay bahsan, kasiran akan pembahasan yang banyak. Wa yabhasu, dan membahaslah Ya'izzuddin fihi bi ihram ni, kasiran ay bahsan, kasiran akan pembahasan. Apa? Ihram. Ya, atau ihram sahaja. Jadi ihram ni banyak, ihram haji, ihram umrah. Jadi dia bahas berkaitan dengan ihram-ihram lah. Fa'idha qila lahu, ni kata dia lagi, maka apabila dikatakan bahu baginya Syekh Zidun, innahu wa hawasanya, innahu bahawasanya nya ihram ni, an-niyatu ialah niat. Orang kata dia bahasanya ihram ni niat, kena niat. I'tarada alaihi, i'tarada alaihi لأن النية اعترض عليه. هذا اعترض عليه. اعترض حجيا إهرام حجيتي ركن يرك حجي. وشرط الشيء بغيره atafa ada kata syartu fil haji bi anna niyyata, niat ni syartu syai, syarat bagi sesuatu, syarat sesuatu bi ghairihi, dengan tanpanya tanpa sesuatu. Dia kata jadi niat ni ialah syarat sesuatu dengan tanpanya dan ketiadaannya, tiadaan sesuatu, yakni haji suku, niat suku. Itu maksudnya dia rubik, ya, haji suku, niat suku, syartu syai'i bi ghairihi, ni makna haji suku, niat suku. Wa idza qila lahu, dan apabila dikatakan lahu baginya, bagi Syekh Zuddin lagi, innahu bahawasanya al-ihram at-talbiyah, ialah talbiyah. Orang kata ke dia ihram ni talbiyah, wa'udhurida alaih, dia itirakan alaihi ala kata anu at-talbiyah bi'annaha bahasanya, bi'annaha bahasanya gaya ni niyah tadi lah, bi annaha bahasanya bahasa niyah, laisat bi rukni, tidak ada niat itu rukun. Dan kalau talbiyah pada niat itu bukan rukun lah, kalau ihram itu talbiyah, maka i'tirad dia betul di atas kata alaihi ala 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 anna talbiyah tadi, laisat tidak ada lain, bi anna hawasnya niyah, laisat bi rukni, tidak ada lain, ia di rukun. Takna, mula-mula. Wa turidu alaih,
difentangkan dia letak alaihi alai ala anna talbiyah bi annaha dengan bahasanya at-talbiyah talbiyah baik-baik bi annaha bahasanya at-talbiyah laisat bi ruknin tidak at-talbiyah itu rukun bukan rukun jadi niat tadi muka rukun pada haji dah jadi talbiyah ni bukanlah rukun paham mana boleh kata ihram ni kena talbiyah sunat yang talbiyahnya wa ibaratuhu fil qawaidi wa ibaratuhu dan ibaratnya sahibu qawaid lah fil qawaidi dalam kitab qawaid wa minal mushkili sengah daripada hak miskil lah perkara yang miskil qawluhum perkataan mereka al-usuliyu qawluhum perkataan mereka al-usuliyu dia kata innal hajja wal umrata yan'aqidani haji dan umrah terjadi keduanya mujarradi niyyatil ihram dengan semata-mata niat ihram dengan semata-mata ihram jadilah haji dan umrah min ghairi qawlin wa fi'lin daripada ketiadaan berkata kata-kata wala fi'lin dan daripada ketiadaan perbuatan jangan kena sekilas ya so, dia kata haji umrah terjadi dengan semata niat ihramnya daripada tak ada kata-kata dan tak ada ada perbuatan fa in urida bil ihrami maka jika dikendaki dengan ihram tadi fa in urida bil ihrami jika dikendaki dengan ihram af'alul haji perbuatan-perbuatan haji perbuatan-perbuatan haji lam yasihha tidak sah la ihram kalau ihram ni perbuatan haji tak jadi ya. Di annahu kerana bahasa An-Nawi orang hak niat ihram ni la yaltabis bi syai'in minha tidak bersepakai la ia An-Nawi bi syai'in minha dengan sesuatu minha min af'alil haji minha min af'alil haji tak ada wakaf lagi bila la yaltalabis la yaltal la yatalabas la yatalabbas waqtan niyyati pada waktu niat niat ihram lah wa in urida lin kifafu jika dikendaki oleh inkifaf tertahan jadi dikendaki dengan ihram ni dikendaki dengan inkifaf an mahzurati daripada perkara-perkara yang dilarang oleh ihram ihram ni tertahan daripada perkara dilarang dikendaki apa lagi dengan ihram ni al-inifabi al-mahzura tertahan daripada mahzura lam yasiha tidak sah lah ya ihram tidak sah apa? Li'annahu kan an-nawi law nawal ihrama jika meniaklah ia ke ihram ma'amula basatil mahzurati serta bersepakai dengan perkara-perkara yang dilarang dari ihram sah dah ihram cuma haram buat ihram sah bukan tak sah sah wa li annahu kerana bahawanya ya seorang pada au nawi adalah law kana kazalika jika law adalah ia ya seorang kazalika seperti dengan itu al-inkifafi alil mahzura yang seorang law kana jika ada dia kazalika mana inkifani alil mahzura lama sahha ihram kenapa lima dah lima ke lima kenapa sahha ihram sah ihram min man sah ihram man jahilah ya jahil wujuban kafi akan wajib tertahan tertegah daripada buah benar-benar li'anna al-jahla kana jahil bihi dengannya wujubil kafri
yamna'u tawajjuhun niyyati ilahi. Tercegah berhadap niat ilahi ila wujubil kafi. Ilahi ila wujubil kafi. Di'annal jahla bih, kerana kejahilan bihi dengannya wujubil kafi. Wajib tegah daripada benda haram ini. Yamna'u tertegah menahan. Nah, tertahan makna menegah, menahan, menegah tawajjuhun niyyah berhadap niat ilaihi kepadanya wujud kafi. Iz la yasihu qasdu ma yajhalu haqiqat. Kerana tidak sah qasad barang yujhalu yang dijahilkan haqiqatuhu akan hakikatnya, hakikat barang. Tidak sah qasad barang hak tak tahu apa. Wa fit talqini, dan sabit pada kitab talqin Ibn Suraqah, bagi Ibn Suraqah. Dia kata dalam kitab tu, al-ihram an-niyyatu bil haji wal azmu ala fi'li. Al-ihram an-niyyatu bil haji. Ihram niat dengan haji. Wal azmu, dan bila azam ala fi'lihi. Ihram ni wal azmu atau mana niyah dah. Al-ihramu al-azmu ala fi'lihi. Azam dia atas buatnya al-hajji. Al-ihram ialah niyatul hajji. Al-niyatu bil-hajji ialah niat dengan haji. Al-ihram al-azmu ala fi'lihi bil-hajji. Qala ibn al-Abdana, kata ibn al-Abdana, al-ihramu ayyanwiya wa niyat al-salihah. Ayyanwiya annahu basmaniya annahu wasi'an nawi qad ahrama, sesungguh ihram lah ia annawi. Kata ihram ini ayyanwiya annahu qad ahrama, sesungguh ihram lah ia. Wa ghalita ba'du ashabina, tersalah setengah ashab kita. Tersilap setengah ashab kita. Faja'alan niyyata, menjadilah ia, ia ba'du ashab an-niyyatu, an-niyyata ghayra al-ihram, menjadikan niat itu lain, lain daripada ihram. Wa asyara bihi, dan isyaratlah bihi, wa asyara dan isyaratlah ia, ia Ibn al-Abdan. Wa asyara dan isyaratlah bihi dengannya, wa asyara isyaratlah ia Ibn al-Abdana ni bihi dengannya, dengan kata ja'ala niyyah ghaira al-ihram ni. Isyarat dengannya ila Ibn Surayjin, kepada Ibn Surayjin, haitsu qala, sehingga berkatalah ia Ibn Surayjin. Ibn Surayjin kata la yatimul hajju illa bin niyyatil lil-ihram, tidak sempurna haji melainkan dengan niat bagi ihram. Niat bagi ihram, wal ihrami, dan dan niat bagi ihram, wal ihrami dan ihram. Niat bagi ihram dan ihram. Tak sempurna haji melainkan niat dengan ihram dan berihramlah. Ihram juga ihram. Wa ibaratu tanbih, ibarat tanbih, dia kata yanwi al-ihrama biqalbi, maniaklah ia muridul ihram, muridul ihram. Wa yanwi, maniaklah ia ia muridul ihram, al-ihrama akan ihram ni biqalbihi, dengan hatinya. Biqalbihi hatinya. Wa huwa, yang iaitu ibaratu tanbih, yadullu ala anna niyyata, menunjukkan, menunjuklah ia, ia, ia ibarah ia tu ada anna niyyata, maksudnya niat ghairul ihram, lain daripada ihram, niat lain, ihram lain. Wazalika, wala demikian itu, wazalika milia itu anna niyyah ghairul ihram ni huwa, huwa zalika at-tahqiq, ay qawlu at-tahqiq, qawli at-tahqiq.
Fa innahu maka bahwasanya seseorang lau ahrama, jika ihram la ihraman akan satu ihram mutlakan semata-mata. Dia ihram ihramullah lah. Falahu maka harus baginya bagi seorang sarpuhu palingnya pada ihram ila ma syaa kepada bagai syaa yang kena kira ia ia seorang ai minal haji wal umrati ma syaa ai minal haji wal umrati mana haji atau umrah. Ha, ihram mutlak boleh paling fan niyatu maka kalau sini fan niyatu mana niat tadi ghairul manwi lain daripada benda yang diniat. Niat lain daripada benda yang diniat. Wa qala an-Nawawi kata Imam Nawawi al-ihramu niyatul duhul fil hajj wa bil umrah. Tengok bagaimana macam-macam. Ihram ini niat masuk pada haji atau umrah. Niat masuk pada haji atau umrah kata Imam Nawawi. Qala Ibn Rifa'ah kata Ibn Rifa'ah wa hadha at-tafsir wa hadha at-tafsir maka ini tafsir kata niyatul duhul fi haji umrah. Wa hadha at-tafsir ini tafsir yukhrijul ihrama al-mutlaq mengeluarkan ia hadha at-tafsir al-ihrama al-mutlaq ka ihram mutlaq. Jadi kan niat kata Nabi ihram niyatul duhul fil haji umrah mana keluar yang ini mutlaq. Fal wajhu fal qawlul wajh ha, muwajjah lah kata perkataan yang ada wajah an yuqala wa dikatakan huwa ihram niyatul haji niat bagi haji am umrin atau umrati atau umrah ihrani ihra haji atau umrah au huma bagi keduanya haji umrah ha, niat bagi haji ihra haji serta umrah bagi kiranya au ma yasihu li ahadihima au ma yasihu atau baga yasihu yasah la ya baga li ahadihima bagi salah satu daripada keduanya nyanya al haji wal umrah al haji wal umrah wa huwa di itu ma yasihu li ahadihima mana makan daripada ihram lah wa huwa itu ma yasihu li ahadihima al mutlaq mana al ihramul mutlaq ihram mutlaq ha, jadi ihram mutlaq ma yasihu li ahadihima lah sama ada buat bagi haji ataupun buat bagi umrah tanbihun akhar wallahu a'lam.